wahid wahid tu syarah lah mana ahad tu syarah kepada wahid ha, satu kan ha, bahasa mudahnya Allah tu satu mana tunggal tak ada keduanya ha, itu bahasanya kan jadi itulah tunggal ataupun asas agama kita tauhid iman enam perkara ha, mesti beriman enam perkara kalau tak tak beriman cacat keimanan kita ada ada kurang dia panggil yangkus. Yang kus ni apa kuranglah naqus dalam bahasa Arab Allah yazid tambah kan iman kita ni kadang-kadang tambah kadang-kadang kurang kan kadang-kadang dia okey kadang-kadang tak okey kan jadi itu sebab disuruh kita ada sembahyang lima waktu sentiasa minta ampun pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhir sekali Rasulullah ditanya al-ihsan itu tadi jawapan dia. Anta'budallaha ka'annaka tarah fa innahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Hendaklah menghambakan diri, hendaklah beribadah kepada Allah seakan-akan melihat Allah. Itu terjemahannya. Seakan-akan melihat jangan awak bayangkan, seakan-akan saja. Maknanya hadirkan di diri. Fa illam takun tarahu dalam penterjemahan tu sangat detail. Jika laulah andai katalah tidak seakan-akan melihat Allah. Nampak itu dia punya jawapan panjangnya. Asalnya bahasa Arab. Ini kalau orang belajar nahu grammar dia tahu. Seakan-akan tidak melihat Allah Subhanahu wa taala fa illam takun tarahu fa innahu yara. Ses maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala maha melihat kamu, sentiasa mengawasainya. Kamu, kita individu setiap kita. Masya-Allah la haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya dan upaya. Kan. Ha. Dengan kekuatan Allah. La haula wala illa billah. Billah. Ha itu namanya takdirullah. Kan. Ha. Baik. Jadi ayat seterusnya ayat 8 dan ayat 9, alam naj'allahu 'ainain. Bukankah kami telah jadikan baginya dua mata? Wa lisaanan wa shafatain lidah dan dua bibir lisan lisan syafatain bibir ini terjemah literally ya maksudnya mengapakah manusia cuba hendak menentang Allah ha dia maksud huraian ayat ini kalau terjemah literally tak faham kan apa maksud dia kan menipu Allah dan memutar belit kebenaran yang ada di hadapan matanya ha ini ini manusia biasa buat benda-benda ni kan ha dia menganggap yang Allah itu tidak melihatnya, padahal dia sendiri yang dijadikan oleh Allah dapat melihat menerusi dua matanya, dapat berkata-kata menerusi lidah dan dua bibirnya. Tidakkah ini semuanya menunjukkan Allah Taala lebih melihat daripadanya? Penglihatan yang tidak terbatas oleh sesuatu apapun, sesuatu apapun. Tak terbatas Dan Allah juga akan dapat Mendedahkan segala kepalsuan Dakwaan manusia itu Sama ada di dunia Atau di akhirat kelak Apakah manusia tidak bersyukur Atas nikmat mata Yang membolehkan dia melihat dengannya Nikmat mulut Yang dapat dia berkata-kata dengannya Dan seterusnya nikmat-nikmat semua Panca indera yang ada padanya Itu yang orang panggil Lima sens kan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita akal fikiran, boleh mendengar, boleh bau, boleh rasa. Ini semua pancaindra indera yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan pada kita. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini semua akan disoal. Dikatakan itu bukan dikatakan memang betul lah kan. Ha, semuanya akan dia apa kita tak boleh terjawab. Nanti agung terbadan kita semua akan menjawab apa kita buat. Apa yang kita buat selama ini di dunia ini. kan jadi baik dalam pekerjaan duniawi baik dalam ibadah kan mengenai akhirat tentang akhirat dan sebagainya itu semua akan disoal siasat ha ni kalau bahasanya semua akan disoal dicek yaumul hisab yaumul mizan ha tunggu masajalah kan di akhirat nanti tak kira dia orang seorang ulama tak kira dia sebagai orang biasa awam baik penuntut ilmu dan sebagainya akan semua diso soal semua akan dihitung apa apa tah, apakah kita buat apa kita buat di dunia ini kan Nah ha, ni muhasabalah kita muhasabah diri kita kita cek balik amalan kita sama-sama saya bukan ha, cakap ni untuk para jemaah ha, menuding jari tidak eh ha, memang nampak macam menuding jari tapi sebenarnya kena diri sendirilah Kan, ya, nah, muhasabah diri. apa yang kita cakap ni kita kuota ke? Ha, ni bahasanya apa? Ha, buat tak seru cakap tak serupa buat. Ha terbalik ha, kan. Jangan cakap tak serupa buat ya. Kita buat apa yang kita cakap. Kita amal apa yang kita kita katakan ya. Ha, jadi amal tu kena ada adalah sumber-sumber yang yang di, di, dicontohkan oleh para sahabat para, dan Rasulullah SAW dan di, dia apa dicontohi oleh sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum dan seterusnya seterusnya sampailah kita pada hari ini alhamdulillah ya ha, baiknya baca Quran baiknya berzikir ha, semuanya ada sumber daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta kefahaman ayat suci al-Quran memang betul ada tafsir contemporary baru punya tapi tidak boleh lari daripada tafsiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat dan para tabi'in dan seterusnya para para ulama yang boleh diterima di eh di dicek balik jangan supaya orang nanti faham sebaliknya sebab apa ayat ayat suci Quran ini tak boleh tafsir dengan bahasa terjemahan saja kena faham mendalam tentang bahasa Arab jadi kalau siapa-siapa minat-minat belajar bahasa Arab Ha, saya nasihat lah Belajar bahasa Arab kena sabar sikit ha, Kalau bahasa dia sabar sikit lah kan ha, Kena sabar, banyak sabar ha, kan? Baik baca Qurannya, baik baca bahasa Arab ya? Tapi Alhamdulillah kita ada para ulama sudah terjemah dah Dah siap belajar bahasa Arab pun dah terjemah kena bahasa Melayu kan? ha, Itu pun makan masa nak jadi pakar bahasa Arab kan? ha, lah orang yang belajar lama dengan belajar sekejap kan? ha, Jadi siapa yang baru-baru nak mula ya Allah mudah-mudahan dengan sekejap ini kita dapat menghayati pun jadilah kan dapat tahu dalamnya bahasa al-Quran -Qur, Al al-Quran sebab sekarang mana-mana tadabur, mana-mana tafsir mana-mana belajar tajwid dan sebagainya sebab apa tak lain tak bukan rujukan utama kita itulah al-Quran -Qur, Al al-Quran diwahyukan kepada siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para ulama dulu sangat detail bila nak mengarang tentang ilmu tajwid. Ha, saya masuk sedikit lah. Ha, terus sebab saya bacakan tadi supaya kita ambil keberkatan supaya kita baca ni kita perhatikan betul tak kita baca. Ha, jadi kalau kita ikut orang yang dah pandai baca selamat sedikit lah macam tu. kan kalau kita kena cek seorang seorang habis. Bukan anda saja saya pun kena cek selalu. Ha, kita masih ada guru lagi. Jadi baca Quran dia tak boleh ending tak ada dah selesai dah habis graduate assalamualaikum dah di kalau Quran dia memang sepanjang hayat contohnya siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat wahyu terakhir kan antaranya surah yang terakhir surah yang komplit terakhir idza jaa anasullah wal fath surah an-nasr itulah surah yang terakhir surah yang komplit ayat terakhir ada mengatakan surah al-maidah ayat 3 ya. Al-yawma akmaltu lakum dinakum itu antaranya. Ya, jadi kita ambil surah itu yang surah terakhir kan. Jadi sebagai sahabat dah tahu dah Rasulullah ha, tak lama tak lama. Ha, itu kebijaksanaan ha, para sahabat antaranya Abdullah bin Umar. Ha, pendapat dia tapi tak berani mengatakan senyap-senyap ha, kan bila bila dah sedar baru dia perasaan ah, baru dia share kepada Ibn Abbas. Ibn Abbas mengatakan betul itu ayat memang menunjukkan Rasulullah akan aa, akan bertemu dengan ila rafiqil ala. Kan. Dengan siapa? Ila rafiqil ala. Allah yang Maha Agung. Kan. Subhanallah. Jadi itulah sedikit perkongsian tentang ialah amalan kita ini semua akan di dihitung. Kita baca sedikit terjemahan ayat 10 wahdainahun najdain dan kami tunjuki dia dua jalan. Maksudnya kami bentangkan di hadapannya dua jalan besar dan tinggi yang perlu dijalani di didakinya. Ini perumpamaannya, terjemahan dia, Urayan dia. Tetapi dua jalan itu berbeza. Ada jalan yang menuju ke syurga dan ada pula menuju ke neraka. Ini terpulanglah kepada manusia itu sendiri Jalan yang mana akan ditempuhinya Allah subhanahu wa ta'ala Telah menjadikan manusia itu dilengkapkannya dengan akal fikiran Yang merupakan sebesar-besar ni'mat yang telah dikurnikan oleh Allah kepadanya Dengan akal inilah Manusia itu dapat membezakan antara yang buruk dengan yang baik Di antara yang baik dengan yang jahat dan di antara yang hak dengan yang batil ada pun manusia yang menyalahgunakan akalnya tidak mahu mengikut petunjuk dan pengajaran Allah yang dibawa oleh rasul-rasul Allah para rasul Allah alaihi wasallam yang mana tugas mereka memandu akal fikiran manusia ke satu arah yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala maka manusia tetap akan menerima akibatnya kerana tidak bersyukur atas nikmat akal yang diberikan kepadanya itu Begitu juga halnya kalau dia menyalahgunakan panca indera panca indera yang lain ada padanya dalam hubungan ini Allah Subhanahu wa taala berfirman inna as-sabila imma wa imma kafura sesungguhnya kami tunjukkan kepadanya jalan yang patut ditempuhinya sama ada ia bersyukur atau kufur insyaallah minggu depan kita sambung ayat seterusnya ayat 11 ya Kebetulan tadi pun saya huraikan ada kena mengena dengan ayat yang tadi kita baca. Mudah-mudahan Allah SWT pandu kita ke arah yang lebih sempurna, lebih yang mendekatkan diri kepadanya insya-Allah. Mudah-mudahan amalan kita semua diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.